Baik, sebelum ke laporan Parlimen, Jawatankuasa Bencana Negeri Sarawak hari ini mengisytiharkan dua lagi kawasan baru wabak rabies. Dua kawasan tersebut ialah Pasar Basah Sungai Maung di Kuching dan Kampung Serikin di Bau, menjadikan jumlah kawasan wabak rabies di Sarawak kepada 22. Dan seterusnya, suntikan vaksin tidak sewenangnya diberi. Sebaliknya bergantung kepada bukti perubatan dan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Justru dakwaan menyatakan Kementerian Kesihatan enggan memberi suntikan rabies walaupun telah digigit anjing tidak tepat. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam menegaskan suntikan vaksin rabies hanya akan diberi kepada mereka yang digigit haiwan di kawasan yang diisytihar sebagai lokaliti rabies. Sehingga kini 461 orang telah menerima suntikan vaksin itu. Untuk haiwan itu di bawah Jabatan Veterinary, dan veterinary mereka pun mengikut maklumat yang kita dapat melalui perbincangan bersama. Mereka telah memberi vaccination kepada lebih kurang 17,800 ekor haiwan sampai 20 hari bulan Julai ini mereka dah memberi vaksin. So ini mereka, kebanyakan daripada mereka ini ialah haiwan yang dipelihara. Bercakap kepada media di lobi Parlimen, ketika ini tiada kes rabies dalam negara dilaporkan. Bagaimanapun, kementerian memerlukan tempoh 2 tahun untuk membuat pemantauan secara berterusan terhadap manusia atau haiwan sebelum negara boleh diisytiharkan bebas daripada penyakit berkenaan.